showroom, diorang suruh pergi sana untuk pilih colour. Lepas tu bincang benda lain lah dengan diorang before kita betul-betul confirm kan. Lepas kita pergi sana, kita kena check rumah. Lepas satu minggu diorang ni no bed, kita nak tengok progress apa yang diorang dah buat nanti. Okay, so ikut kita. Okay, bahasa padan dia betul. Lepas tu kalau kita akan bahasa macam ni, dia macam ni lah. Oh, yang tu profile lah. Oh, sama colour lah, putih. Putih juga. Lepas tu kalau in between bilik dengan hall, kan dia sama level kan. Kita akan bahasa macam ni. Oh, pun putih juga. Oh, macam ni kan sama kan. Dia dekat sama. Ini sebab ni grey. Oh. So grey dia ada colour yang sama. Kalau laminate dia lain. Saya lain sikit. Oh, sekarang kita nak pergi Living Depot. Kita nak tengok bathroom punya stuff. Why? Ini orang daddy. Dah, dah luna-luna ke buat apa yang terlekat kena. Macam terlekat lah. Gula, glue. Oh, this one for our bathroom is okay, ah ni? Expensive. Seribu lebih. Out of budget. Out of budget. This one how much? 8, okay. Oh, okay tak? Yuk lah. Mereka kena? Untuk toilet. Oh, tu seorang tu okey sayang. This is for the guest room. So yeah, guest room. And Nisha wants another one. Nisha is a big, bigger. Yeah, this one we use every day. The guest one is the one. This room and the other. They're in the living room. The living room. Dia tinggi ke mana? Dia tinggi lah. Dia tinggi sikit. Dia nak situ. Kakak. Mereka. Oh, Michelle, this one is very nice. It's not really bad. Like I like the black one. You like the black one? Or white one?
kita dah dekat rumah dah. Kita tengok apa dia orang buat. Pakai keropok lah. Honey.